Pada permulaannya, saya berjumpa dengan sahabat-sahabat yang telah lama menceburi bidang pertanian ni. Dari situ timbulnya minat. Memang susahlah, tapi daripada hasil daripada sokongan jabatan-jabatan kerajaan, kaum keluarga, saya bersyukur sangat-sangat dan berterima kasih kepada pihak kerajaan yang telah banyak membantu daripada segi barang-barang, daripada segi khidmat nasihat dan macam-macam lagi lah. Terima kasih kerajaan.